tons. Okay. Kau datang kita. Kampung gigi. Video kawan-kawan dok bercerita. Ini Dr. Jamil lah. Okey baik, aku dah kena mandi ni pukul 12. Alah, sama-sama. Adrian, Kerang, Sam, Jin, Amoy. Apa yang semua nak mancing ke? Tak payahlah nak cari yang dulu lah. Tengah lagi semangat lah. Okey, okey. Nah, gelap.